buzzing. Rasanya dah baru ni kena ada hadiah sikit. Kami nak bagi hadiah sikit boleh tu? Elok lah kamu, silakan lah. Selamat ke sekolah kami. Kafe kan? Help me with my
Thank you that this is my important day of my life, you know. Tahu, I'm tahu. Going to be Muslim. Bangga dengan kau, kau tahu. Aku kalau boleh. Eh, kau cepat jadi kan ni. Hey. What's going on? Kuman. Hey. Yeah, I'm proud of you. I'm sorry, I pour water with you. It's okay, I can understand. For the first day, right? Yes. Come on. So, I'm proud of you. I'm sorry, very, very sorry. Sorry. I'm going to be Muslim, you know, right? Thanks, you all. Thanks, sir. Can you check, faham masalah you, kan? Yes. Okay. Tanya. Fine. InsyaAllah. Kekal kali. I'm going to be Muslim. Tanya, Paul. Cakap bahasa Melayu je, dia faham. Jom. So, let's go. Okay. Let's go. Aku tahu apa. You can go now. Yes. Okay. Gambar korang sikit di belakang. Rumah, ya. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ashhadu an la. Ashhadu an la ilaha illallah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. MH370, Malaysia Airlines, Malaysia to Australia. Go apa flight? No, it's not written here, but I think it's 12 o'clock, right? 12 o'clock. Maybe. Ni nak check barang-barang kau ni macam banyak. Okay. Tiket. Tiket check. Passport. Passport check. Dokumen-dokumen. Dokumen-dokumen check. Buku-buku ke? Check. Notes. Check. Diary? Diary. I don't have a diary. No diary? Oh, sorry. Teruskan. Ni apa ni? Oh, some notes. Kau ting lah tu. Tu penting. Yes, I have it. CJ keluar sekolah dah ada? I only sit here for 3 months. Kenapa aku rindu kau sangat? Sebab tu aku tak nak bagi kau. Zad and our friends. I love them so much. Yes. And I hope we meet again. Okay. Good bye. Any big girl song? Thank you, Satan.
Check this out, y'all. I like to move.